Akhirnya, PPBM dan PAS pun sudah menyokong pengeluaran kali terakhir Aisyitra ke WSP RM 10.000 yang amat diharapkan dan dituntut oleh rakyat, kata Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf. Ini susulan Ketua Penerangan PPBM, Wan Saiful Wanjan dilapor berkata, akan menyampaikan petisyen ditandatangani 108.000 orang secara dalam talian bagi menuntut supaya mereka dibenar untuk mengeluarkan uang caruman KWSP mereka kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dalam hal yang sama, Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli Syari memaklumkan akan menyuarakan tuntutan pengeluaran KWSP di Dewan Rakyat selepas menerima memorandum berkaitan daripada PPIM.